019-454-5111. Itu nombor telefon Datuk Seri Shahidan Kassim yang dikongsikan sendiri oleh Menteri Wilayah Persekutuan itu. Anda boleh simpan kerana ia membolehkan warga Kuala Lumpur membuat aduan mengenai kerosakan jalan di ibu negara. Bukan itu sahaja, Shahidan turut berkongsikan nombor timbalannya, Datuk Seri Jalaluddin alias dan Datuk Bandar Datuk Seri Mahadi Cik Ngah untuk dihubungi. Saya telah berbincang dengan DBKL dan mengarahkan agar mana-mana aduan, rungutan dan maklumat mengenai kerosakan jalan hendaklah diambil tindakan segera dalam masa 24 jam. Yang berhormat, boleh hubungi Menteri 019-454-5111. Yang berhormat, boleh menghubungi Timbalan Menteri 019-652-4444. Atau yang berhormat, boleh hubungi Datuk Bandar 016-206-8883. Hebat. Kami bersiap siaga 24 jam. Rakyat Malaysia boleh hubungi. Yang baru datang Kuala Lumpur, terjumpa jalan berlopak dan berbahaya, hubungi. Dan kita akan ambil tindakan dalam masa 24 jam. Kita akan nak jadi yang terbaik di Malaysia dan dunia. Lah. Thank you. YB Menteri, saya ada cadangan sikit. Terima kasih kepada YB Menteri untuk berani bagi telefon nombor kepada masyarakat Malaysia.